Kalau kita pergi dulu kepada syllabus kita, last week kita dah pergi kepada introduction. Betul? Week 2 we go to system unit. Electronic, okay, ini komponen yang kita kena tengok. So again, at the end of this CSC 134, you akan dapat apa? Comprehend concept, component, processing of computer communication, security, ethic in industry, and then follow the use of current business software for various application industry. So ini kita akan tengok dalam lab. Discover the current issue in computer communication technology and security in the industry. Okay, so hari ni we go to the system unit. So casing itu, casing ini ada yang tower, ada yang melentang macam ni, dan kita nak tengok yang ni adalah dia punya papan sekeping ni, kita panggil motherboard. Ada slot RAM, ada slot floppy. Oh ni lama punya, mana ada floppy dah sekarang. Okay, kita tengok ni dia akan ada processor, memory, clock adapter, semua ni drive, power supply, port, buses. Ni bila dah dikeluarkan, ini dia. Ni bentuk yang lain, sistem unit, semuanya sama So di belakangnya ada kipas. Saya akan share slide ini selepas kelas So ini slide from buku O'Leary, The System Unit Chapter 2. So learning objective, differentiate between the 5 basic type of system unit. Ada 5 basic type of system unit. Describe system board, including socket, slot and bus line. So system board ni nama lain motherboard. Motherboard. And recognize different microprocessor. Selalu orang kata CPU. So term sebenar adalah microprocessor, including microprocessor chip and specialty processor. 4. Compare different type of computer memory including RAM. So RAM adalah random access memory, atau nama lain kita panggil main memory. So ada RAM, ada ROM, random read only memory, and flash memory. Okay, to kategori memory And then explain expansion slot and card. Expansion maksudnya untuk kita hubungkan kepada device-device yang lain. And ada juga card. Describe bus line, bus width and expansion buses. Describe port. Di belakang sistem unit untuk kita cucuk-cucuk tu kita ada panggil port, including standard and specialized port. Identify power supply for desktop, laptop, tablet and mobile device. So ada kategori komputer kita, desktop duduk di atas meja, laptop duduk di atas paha, tablet macam saya sekarang gunakan tablet because saya dia kecil, dan mobile device. Mobile device anything yang boleh dibawa removable. 9. Explain how a computer can represent numbers and encode character electronically. So how computer represent numbers. Kita nampak 1, 2, 3. Tapi komputer tak nampak 1, 2, 3. Dia nampak dalam bentuk yang lain. So yang kita tahu dalam bentuk binary lah 0 and 1. Speed, capacity and flexibility determine the power of personal computer. So bila you nak cari komputer, you kena tengok speed. Capacity. So capacity, hard disk, size, RAM and flexibility determine the power of personal computer. Sebab semua orang nak laju. So sama juga you nak naik LRT ke, you nak naik kereta ke, you nak naik basikal ke. So semua tu menunjukkan masa untuk kita pergi kepada sesuatu destinasi cepat atau lambat. So sama juga speed, kita nak proses kerja you nak submit. Lambat ke tak?
Once you tekan press, terus sampai. So kita nak laju. Ataupun bila buat video, kita dah edit semua, kita nak convert lambat. So jadi itulah dia menunjukkan lambat itu ya. Ataupun you nak download, you nak upload kerja-kerja you, lambat. So it's a speed. Knowledge of computers power allow you to make good buying decision. Jadi you kena tahu pengetahuan-pengetahuan inilah untuk you membuat keputusan bila you nak beli. And to determine if your current system will run new application. Competent end user need to understand the functionality of the basic component of the system unit. So jadi you all lah consider kena tahu fungsi untuk system unit. System chassis, container that houses most of the electronic component that make up a computer system. Chassis yang kat luar tu. System unit contain system electronic component and selected secondary storage device. Chassis tu dia punya container, kotak yang kat luar tu ya, rumah dia ya. System unit contain system electronic component and selected secondary storage device. Tapi kita kata system unit lah, yang ini semua ni kita panggil ialah chassis tu yang kat luar, so keseluruhan kita boleh kata system unit. System unit type, ada desktop, ada laptop, ada tablet, ada smartphone, ada wearable. So ada 5 jenis, 5 type of system unit. Okay, desktop. So desktop bermaksud dia berada di atas meja. So system unit is in a separate cases, ada yang tower, ada yang all in one. So macam ni all in one. Sebab dia punya sistem unit yang ni dia embedded dah di belakang monitor ni. Yeah, so dia all component including monitors. Portable and much smaller. So portable, so senang nak bawa ke mana-mana. Ultrabooks gaming, ada ultrabooks laptop and tablet in one. So itu maksud ultrabook. Laptop and tablet in one. Gaming high-end graphic. Tablet pula kita ada mini tablet. Saya menggunakan tablet Microsoft tablet. So agak kecil tapi senanglah nak bawa ke mana Cuma dia saya tidak ada macam yang kata CD semua tak ada. Saya hanya ada USB sahaja. So memang dia very minimum lah ya. Then yang keempat, smartphone. Most popular device, handheld computer extend the capability of cell phone. So smartphone tu you boleh search ke internet, you boleh buat recording, you boleh pergi social media, you boleh buat pembelian atas talian. Macam saya boleh tengok anak-anak saya dekat mana, tapi semua kena share dia kena on GPS, so saya boleh tengok dia berada di mana ketika ini. Dengan saya downloadkan apps, saya namakan dia Find My iPhone. So bila saya tengok, saya boleh tengok anak saya ada di mana. Anak saya ada di Batu seorang, ada di Putrajaya seorang, ada di Cyberjaya seorang. Macam tu boleh tengok So jadi mudah. Wearable, content embedded computers. Sekarang dalam bentuk jam, boleh buat call, boleh juga you nak tengok message, ada banyak fungsi di situ. Cuma size lah kecil ya. Okay, so kita tengok komponen. Although all device come in many shape and size, they have similarities. Mereka mempunyai persamaan. Such as system board, microprocessors, memory. So ini tablet saiznya kecil. Smartphone saiznya kecil. Ini maksudnya dia punya system board dia lah ya. And then desktop saiznya besar. Laptop macam ni. Wearable macam ni. So semua ada system board, ada microprocessor, ada memory. System board or main board or motherboard control communication for the entire computer system. So dia menguruskan communication untuk semua
urusan-urusan kita berkaitan dengan komputer. All component and device connect to the system board. Semua ni dia connect kepada system board atau kita panggil motherboard. Data pass and traffic monitor allow various component to communication efficiently with one another. Ini untuk data pass and traffic. Okey, bercakap tentang system board, ada komputer boleh kita upgrade. Upgrade bermaksud you boleh tambah RAM, you boleh tambah apa lagi? Normally RAM lah. So jadi kalau dia upgrade bermaksud dia ada slot extra. So kalau tak ada lagi slot extra bermaksud motherboard itu tidak boleh kita tambahkan lagi nilai RAM-nya. So itu maksud upgradable ataupun tak. Socket and chip. Ni kalau kita letakkan di atas jari kita, kecil sahaja jari socket itu ya. Yang ni chip. So the system board contain a variety of electronic components, kita panggil socket. So what is a socket? The connection point for chip. Connection point for chip bermaksud chip ini akan berada di atas socket. So chip, what is a chip? It's a tiny circuit board etched onto square of silicon. Also called silicon chip, semiconductor or integrated circuit. So ada banyak nama untuk chips. Nama lain adalah silicon chip, semiconductor atau integrated circuit. Saya pernah dengar ya, di Korea pelajar-pelajar sekolah rendah mereka diperkenalkan dengan chip-chip ini. Mereka bermain dengan chip-chip ini. Sebab itulah mereka lebih kepada teknologi. Sebab daripada sekolah rendah lagi dah dibuka mindanya untuk berkenalan, untuk melihat fungsi kegunaan chip. So itulah dia. Exposure itu paling penting. Slot and bus line, additional system board component. So ada slot dan ada bus line. So apakah itu slot? Provide a connection point for specialized card or circuit board. So slot di situ membolehkan kita untuk letakkan kad-kad ataupun circuit board. Provide expansion capabilities for the computer. So untuk kita tambahkan lagi, expandkan lagi, untuk kita besarkan lagi, gitu. Itu adalah slot. Bus line, connecting line that provide pathway to support communication among electronic component. So bus line, connecting line that provide pathway to support communication among electronic component. So kita boleh bayangkan highway untuk menyambung utara selatan. Kalau lane itu besar, maksud dia banyaklah kereta boleh bergerak serentak dalam satu masa. So sama juga dengan bus line. So dia membawa data. So lebar bus line maka banyaklah data yang dapat dihantar dalam sesuatu tempoh masa. Okay. So kita pergi kepada microprocessor. You selalu dengar orang kata CPU. So CPU is abbreviation from the word Central Processing Unit. CPU, Central Processing Unit or processor. Jadi bermaksud orang kata CPU kah, orang kata processor kah, kedua-duanya boleh. Contain on a single chip called a microprocessor. So dia berada di dalam chip yang kita panggil microprocessor. So ia juga merupakan brain of the computer. So bermaksud apa? Kalau prosesor ni slow, maka kita dah tahu dia adalah otak komputer, maka dia pun berfikir slow lah. Kalau
CPU tu laju, maka lajulah pemprosesan komputer itu. So two basic component of the CPU. Dalam CPU ada dua benda, iaitu CU, control unit, dan ALU, arithmetic logic unit. So dalam CPU ni, dalam prosesor ni akan ada dua komponen, iaitu control unit dan ALU. So apakah tugas control unit? Control unit tell the computer system how to carry out a program instruction. Tell the computer system how to carry out a program instruction. Siapa yang tulis program instruction? Program instruction ditulis oleh programmer. Jadi maksudnya perlukan manusia di situ, ya. Perlukan manusia. Adakah komputer ni cerdik? Sebenarnya yang mencerdikkan komputer itu adalah manusia. Jadi jika manusia cerdik, maka cerdiklah komputer itu memproses. So kita pergi kepada ALU, Arithmetic Logic Unit. Perform arithmetic and logical operation. So apa dia arithmetic? So they perform add, they perform subtract, they perform multiply, they perform divide. Logical? Yes or no. Maksudnya adalah not logical operation, not and, not or. Ini untuk bahasa-bahasa komputer, ya. Okay. So kita tengok microprocessor chip. Chip capacities are expressed in word size. Capacity chip baca dalam bentuk 16, 22, 64 word size. Maksud dia number of bit that can be processed at one time. 16 bit ke, 32 bit ke, 64 bit. Bermaksud di sini, jika 64 bit bermaksud dalam satu masa banyak data diproses sebab dia dapat 64 bit. Processing speed or the number of time the CPU fetch and process data or instruction in a second. Dalam masa 1 saat, komputer boleh proses data mengikut clock speed. Kalau microsecond, bermaksud dia boleh proses data million of a second. Kalau nanospeed, dia boleh proses billion of a second. Kalau picosecond, trillion of second. Femtosecond, quadrillion of second. Bermaksud, cuba you tutup mata, buka mata. Itu berapa lama tu? Tutup buka. Itu boleh kita katalah 1 second. 1 second. Microsecond pula kecil lagi daripada second tu. So jadi bayangkan, ya, komputer telah proses dengan kelajuan yang berganda-ganda di situ. Million, billion, trillion. Kita tekan aja key press tu, komputer dah pergi buat macam-macam dah. So tak bolehlah samakan manusia dengan komputer. Multicore processor. Two or more separate and independent CPU within a system unit. 4 core support 4 core process. Multicore processors. Maksudnya apa? Dalam satu PC tu dia ada lebih daripada satu processor. So kalau quad core berarti dia gunakan 4 core processor. Parallel processing, computer's ability to divide tasks into parts that can be distributed across each core. So dia ada parallel processing sebab dia nak cepat. So dia seolah macam this one adalah boleh lah, ya. Parallel processing tu bermaksud kebolehan untuk divide task into part that can be distributed into across each core. So kita juga ada, kalau you tengok dekat bilik you, kita ada parallel or serial lampu. Kalau serial bermaksud lampu tu dia duduk di hujung-hujung. Kalau parallel dia ada kiri kanan.
Dalam kes ini bermaksud elektrik dia boleh menghantar kedua-dua secara serentak. Kalau serial, mungkin dia akan menyala lampu pertama and then baru pergi lampu kedua, tapi mata kita tak bolehlah nak beza sangat sebab dia cepat. Jadi itu parallel processing bermaksud membenarkan kerja-kerja itu dibahagi dan diproses secara serentak pada setiap core. Core ni boleh kita bayangkan dia benda yang keras. So processor tu yang berada dalam tu. Windows 8 and Mac OS X support parallel processing. Ini sekadar nama ya. Processor dan manufacturer. A series manufacturernya adalah AMD. Cortex A series ARM. Edison Intel. i7 Intel. So kita selalu dengar i3, i5, i7. Itu adalah manufacturers oleh Intel. i3 dengan i5 mana lagi laju? Mestilah i5. i5 dengan i7 mana lebih laju? Mestilah i7. So dibagi tahu ya, i5 bermaksud ada 5 core. i7 bermaksud ada 7 core. Jadi kalau satu task itu katakan 100 line, kalau 5 core boleh kita kata satu core proses 20 line. Because 20 kali 5 100. Tapi kalau i7 seperti 100 kita bagi 7 lah. Maksudnya satu core tak sampailah 20 berbanding i5 tadi. Dia lebih sedikit maka dia lebih cepat proses. So itu boleh kita bagi perumpamaan begitu ya. Mana saya nak tengok muka sikit. You all so far so good. Jangan tidur. Okay, madam. Okay. Okay. So agak-agak ngantuk sikit. Okay, madam. Minumlah lemon you. Ya, madam. Orang kata nak lagi bagus letaklah madu bersama air lemon tersebut. Tapi pagi ni saya potong-potong je lemon tu, saya picit-picit je, saya masukkan dalam kelas, saya tambah air. So dengan kulit-kulit lemon sekali dekat situ. Sedap, ya sedap. Tapi bila minum dia rasa macam segar tau. Segar daripada perut tu naik sampai ke kepala. Janganlah pula pergi ambil ais ketul pula buat dalam tu. Saya tak faham ya. Ramai orang makan dengan ais. Misalnya apa? Nescafe ais, kopi ais, Milo ais, air buah sekali dengan makan nasi. Sebenarnya itu kurang bagus. Sebab apa? Air sejuk sedap, air Sofia, air kosong bukan sejuk. Sejuk tu maksudnya apa? Letak ais. Memanglah sedap tapi badan kita sebenarnya panas. You bayangkan ada besi panas, you letakkan air ais kat situ. Terus besi tu jadi apa? Naik wap. Dia bunyi lagi. Sama juga perut kita, badan kita di dalam sebenarnya panas. So kalau you letakkan ais, you minum pagi-pagi bangun panas tak mandi, terus you minum ais masuk dalam perut. Maksudnya dalam perut you tu dia ada konflik. So saya tak pandai lah nak cakap. Tapi gitulah. Kalau you makan makanan panas, you campur sejuk, you terasa macam mana? You rasa sedap tapi sebenarnya perut you bekerja dengan keras. Siapa nak awet muda, you kena banyak minum air suam, air panas bukan air sejuk. Saya cuma bagi clue sahaja. So jagalah diri you sendiri. Semalam saya berpeluang mengikuti satu bengkel ya. Dia bercerita tentang inner journey. Inner journey adalah perjalanan kita dalam diri kita. Best. So bila semak-semak kita kurang memberi perhatian pada diri kita. Tapi diri kita ni dah bersama kita sejak you lahir sehinggalah umur you sekarang. Berapa? 20 tahun, 21 tahun. Benar tak you cakap terima kasih pada tangan you? You pegang muka you, you pegang mata you pegang hidung you pegang telinga you. Terima kasih kerana telah bersama saya selama tempoh ini. You pegang dada you, syukur jantung masih berdegup dengan baik.
belum lagi berlaku malfunction. You pegang hati, you pergi kepada perut, cukur, perut you masih lagi kempis, tak boroi. Pergi kepada ginjal, terima kasih ginjal masih lagi proses segala minuman yang you makan dan menghasilkan air kencing yang masih putih, bersih. Pergi kepada lutut you, terima kasih lutut kerana masih boleh bawa you berjalan. Pergi kepada kaki, terima kasih kaki kerana bersama you sehingga hari ini. Pernah buat ke tak? Pernah buat ke tak? Saya nak tanya you all secara jujur. Ucap terima kasih kepada anggota badan sendiri. Buat juga ada. Ain Sofia kata buat juga. Saya nak tanya Abu Bakar. Muhammad Abu Bakar. Muhammad dan Abu Bakar bapaknya. Muhammad Abu Bakar. Pernah tak you pegang tangan you, pegang badan you berpeluk tubuh, tangan kanan pegang bahu kiri, tangan kiri pegang bahu kanan. Terima kasih. Oh, inilah diri aku yang sebenar. Aku mengharap cinta orang lain tapi sebenarnya cinta pada diri sendiri tidak ada. You perlu cakap terima kasih kepada diri sendiri. You perlu tarik nafas dengan cara yang betul. Lepas. Tarik nafas, tahan, lepas. Kena bernafas dengan betul untuk memastikan oksigen sampai ke otak dengan betul. Muhammad Abu Bakar. Mana Muhammad? Pernah tak you cakap terima kasih kepada badan you? Kepada anggota badan you? Muhammad? Amir Lukman Arman Ismail Nakiuddin Puteri Nurul Atika Syamira Lydia. Buat ya, selalu buat bangun-bangun pagi-pagi tu terus buat. Kita nak buat masa bila? Masa bangun pagi. Duduk je ke tepi katil tu, tadah tangan, syukur dulu kepada Tuhan. Ya Allah, terima kasih ya Allah, kau telah berikan aku kehidupan satu hari lagi hari ni ya Allah. Syukur. Lepas tu kan tangan tu you pergi pegang pada mata you. Oh mataku, terima kasih kerana berimat padaku. Hidung, telinga, mulut, telinga, pergi kepada kepala, pegang, usap. Pergi ke belakang, tulang belakang, pegang daripada tangan kanan pegang bahu kiri, pegang, terima kasih hingga ke pergelangan tangan. Lepas pegang dada you, pergi urut sikit sampai ke bayangkan organ dalaman you bekerja untuk you. Terima kasih semua, pegang. Pergi pada bontot you, pegang. Saya duduk dalam keadaan bersila ni. So pegang lutut you, pegang sehinggalah ke kaki. Terima kasih semua anggota badanku. Sebut satu-satu. Sebab ingat di akhirat besok setiap anggota badan kita boleh bercakap. So kalau kita tak cakap dengan dia sekarang, macam mana dia nak cakap benda-benda baik tentang you besok? Jadi kita kena beringat. Kenapa? Banyak lagi benda yang boleh dikongsi di situ. Okey, sambung. Kita ada separuh lagi ya slide. Okey, coprocessor. Ini adalah specialty processor. Tadi processor ya, sekarang coprocessor. Kita ada co-pilot kan, kita ada co-driver kan. So coprocessor designed to improve specific computing operation. Jadi maksudnya dia ada specific task di situ. Specific. So graphic processing unit GPU atau graphic coprocessor, contoh dia untuk proses grafik. Designed to handle a variety of specialized tasks seperti 3D image, encrypting data, standard features in gaming. So ini untuk coprocessor grafik. Jadi ada lagi coprocessor lain, misalnya untuk proses perkataan. Jadi dia ada coprocessor dia sendiri. Okay, now we go to memory. Holding area for data, instruction and information. Okay, saya bercakap tentang memory ya. So dia kata holding data, instruction and information. So kita dah tahu data apa? Data seperti nama kita, alamat kita, tarikh lahir kita. Instruction, instruction misalnya program yang ditulis ya untuk kita buat. Misalnya add,
A plus B sama dengan apa jawapan. Itu instruction. And information. Information, contoh umur. Umur adalah hasil daripada current date tolak your birth of date, your birth date. So dapatlah age you. Berapa tahun, berapa bulan, berapa hari. So current date tolak date of birth. So itu adalah information. So content on chip connected to the system board. So ini memory ya. Content on chip connected to the system board. So dia memory ni dia ada slot dia, kita meletakkan di slot dia. 3 well-known type of memory chips. So dia ada 3 ya. Ada RAM, ada ROM, ada flash memory. So RAM, random access memory, ROM, read-only memory dan flash memory. Tengok ada explanation dia. Okay, RAM. Okay, so ni slot ni ya. Slot ni kita slotkan dia. Kita tekan masuk ke atas circuit board. So ini adalah chip dia di atas tu. So RAM, random access memory, chip hold program and data that the CPU is presently processing. So dalam tu contoh ya, you pergi ke unit kesihatan. You menunggu untuk mendapat perkhidmatan, berjumpa dengan doktor. So daripada college you berjalan. So berjalan tu maksudnya daripada college tu you daripada hadis. So berjalan you pergi kepada unit college. You berjalan you pergi pada unit, bukan unit college, unit kesihatan. So you dah masuk ke unit kesihatan, berarti sekarang you dah masuk ke dalam RAM. You dah register dengan pegawai tu, so register, so you masuk dalam RAM. So bila dah register nama, dia tanya you nak buat apa, okay you demam ke, nak ambil ubat ke, so you nak jumpa doktor. So bila you nak jumpa doktor, bermaksud you nak dapat perkhidmatan di processor. So you nak jumpa doktor bermaksud daripada, you akan masuk daripada tempat menunggu tu adalah RAM. So daripada tempat menunggu you masuk jumpa doktor. So bila you jumpa doktor, sembang-sembang, doktor kata okay, you ni demam. So bila demam maksudnya you kena keluar balik daripada bilik doktor dan menunggu untuk ambil ubat, betul? So sekarang you dah masuk balik, you dah keluar daripada bilik doktor, you duduk dalam RAM balik. So duduk di kursi menunggu untuk ambil ubat. So bila you dah dapat ubat, you nak balik ke college, betul? So daripada situ berarti you akan balik ke college, berarti sekarang you dah keluar daripada RAM, you akan balik ke hard disk. Bayangannya begitu. So, jadi tugas RAM di situ hold data, program and information ya, sementara menunggu perkhidmatan di CPU. So kita ada RAM adalah volatile or temporary. Content are lost when the computer is power off. Semua yang berada di dalam RAM, datanya akan habis. Datanya akan hilang, di-delete kalau power failure. So, bila you dah buat kerja-kerja sikit, you kena save. So, bila save bermaksud kerja-kerja you dah disimpan ke dalam hard disk. Save tu bermaksud you dah simpan ke dalam hard disk. Jadi kalau berlaku power failure, yang latest yang you dah save itu sahaja simpan. Tapi sekarang pun dah ada sistem recovery. Dia tanya you nak ambil yang tak sempat save tu, you nak recover ke tak. Advance yang dibuat ya. Cache memory temporarily high speed holding area between the memory and CPU. Cache memory ni bukan RAM ya, yang lain. Dia adalah additional RAM can be added using an expansion module called DIMM, Dual Inline Memory Module. Jadi bila kita ada cache memory, seolah macam dia ada bilik menunggu yang besar di sebelah satu lagi. Jadi dia boleh panggil ramai orang menunggu di bilik sebelah satu lagi untuk mendapat perkhidmatan di CPU, perkhidmatan doktor. Kalau bilik tu kecil, maksudnya orang lain tak boleh nak daftar masuk. Dia kena duduk nunggu berdiri di luar. Tapi dengan adanya cache memory, dia boleh daftar tapi dia duduk menunggu di dalam bilik sebelah yang lagi besar. So imagine-nya begitu ya. So dia adalah additional RAM. So nama dia DIMM, iaitu Dual Inline Memory Module.
Okay, kita ada juga virtual memory. Dividing a program between memory and storage, enabling the system to run very large program. So virtual memory, dividing program between memory and storage. So tadi kita dah berada di dalam memory dan storage itu adalah you punya college, tempat you duduk. Jadi dengan adanya virtual memory, so dia menyediakan pula tempat di antara unit college, you punya you punya asrama dengan unit kesihatan di situ. So they divide program between memory and storage, enabling the system to run very large program. Jadi maksudnya ramai-ramai boleh duduk kat situ. Bila dia panggil saja kata group ini, so semua sekali boleh masuk satu group. So memory is expressed in byte. Ini memory pula. Ini tadi virtual memory ya. So maksud virtual memory tu antara unit college dengan unit kesihatan. Tapi kalau cache memory, dia duduk dah di dalam unit kesihatan tu sebelah bilik. Yang ni dah daftar lah, dah daftar untuk jumpa CPU. So ini dia akan ambil daripada cache memory lagi besar. Tapi kalau untuk virtual memory, so semuanya akan diuruskan. Maksudnya dia dah berada dalam counting tapi dia belum lagi dapat masuk ke dalam RAM. Maksudnya bila dah RAM tu kosong, dia akan ambil terus daripada virtual memory. Jadi dia belum dia tak panggil daripada asrama gitu. Jadi maksudnya cepatlah. Because you just duduk di luar sedikit daripada unit kesihatan untuk panggil dan you masuk cepat ke jumpa doktor. Daripada you nak terkedek-kedek berjalan daripada unit asrama. Maksudnya lambatlah di situ. Okay. So memory is expressed in byte, megabyte. So 1 megabyte bersamaan 1 million byte. 1 million berapa kosong? Ada 6 kosong kan? Tu megabyte. 1 million. Betul ke? 6 kosong. Pergi check. Saya buat kosong-kosong ni tak pandai sangat. Okay, gigabyte. 1 gigabyte, 1 billion byte. 1 terabyte, 1 trillion byte. M, million, gigabyte, billion, terabyte, trillion. So ingat M, million. G saja you ingat B, billion. Dan tera adalah trillion byte. So jadi besar dia punya data boleh masukkan ke dalam memory. Okay, now we go to ROM. ROM adalah read only memory, information stored by the manufacturers. Yang ni maksudnya dah dimasukkan siap-siap oleh pengeluar. Non-volatile and cannot be changed. So because dia dah tulis siap-siap. So apa dia? Maklumat tentang kita punya komputer. So dia just baca saja kat sini ya. CPU can read or retrieve data and program in ROM, but the computer cannot change ROM. So dia boleh baca saja, ambil data daripada situ. So contain special instruction seperti apa yang ada di dalam ROM. Start the computer, access memory, handle keyboard input. So start the computer, maksudnya on computer, access memory and handle keyboard input. Itu ROM ya. Okay. Flash memory. Flash memory combine the features of RAM and ROM. It can be updated. Kalau RAM, ROM it is non-volatile. Kita tak boleh delete. Dia ada je kat situ. Contain startup information. So basic input output system, amount of RAM, type of keyboard, mouse and secondary storage device connected. So ini maklumat ada di dalam ROM ya, ROM. So dia duduk di dalam mana? Dia duduk dalam flash memory. So berarti dalam flash dia ada RAM and ROM lah dalam kes ini ya. So many ROM chip are being replaced by flash memory. So sekarang berarti flash ni ada dua-dua, RAM dengan ROM. Okay, so many ROM chip are being replaced by flash memory. Special slot kita ada yang ni yang panjang ni. So
kita boleh slot in banyak RAM di situ. Expand your system capability seperti expand graphic card for high quality, network interface card, wireless network card, SD card. Expansion card for SD card ni untuk mobile device. Okay, saya bagi rehat 5 minit. Connect part of the CPU to each other and various other component on the system board. So seperti yang saya cakap tadi, bus line ni untuk kita bawa data ya. Busway for bit representing data instruction. Busways, number of bit that can travel simultaneously down a bus. So bayangkan highway kita. Architecture and design are tied to the speed and power of the computer. Basic category of buses, kita ada system bus, kita ada expansion bus. Apa beza? System bus connect CPU to memory. So daripada CPU pergi memory. So itu kita gunakan system bus. Expansion bus connect CPU to other component. So dia tidak pergi pada memory ya. So daripada CPU tu kepada komponen-komponen lain. So apa komponen yang lain? Seperti komponen lain tu dia boleh pergi kepada network, boleh pergi kepada yang lain-lain. Boleh pergi kepada, kita tengok expansion bus, ni expansion. The principal type USB, connect external USB device onto the USB bus. Firewire, primary use to connect audio and video equipment to the system board. PCI, single dedicated path for each connected device. Jadi bermaksud di situ, expansion bus connect CPU to other component. So what are the component? Kepada USB, kepada Firewire, kepada PCI Express. Okay. So kita tengok pula port, di belakang ni ada port. So, socket for connecting external device to the system unit. So bila dikatakan external, bermaksud kita attach kepada sistem unit kita. Port connect directly to the system board. So kalau system board tadi mana? Di antara CPU kepada memory. To card inserted into slot on the system board. To type, standard port, specialized port. Tapi kalau kita nak kata, nak senang kita kata kepada sistem board ni boleh kita assume kepada motherboard lah. Ya, motherboard. To type standard port dengan specialized port. Standard port, USB, Ethernet, HDMI, Thunderbolt. Itu adalah standard port. Specialized port, external serial, music, MIDI, mini display port, VGA, Firewire, itu specialized port. Sebab bentuknya berbeza. Standard USB boleh kita sambung kepada keyboard, mouse, printer, storage, Ethernet untuk networking, HDMI untuk high definition multimedia interface, high definition video and audio, ni untuk video and audio. Kalau Thunderbolt provide high speed connection, can connect up to 7 separate device through one port. Itu untuk Thunderbolt. So that's why dia powerful. Tapi USB pun, satu single USB kita boleh sambung kepada 127 device yang lain. So USB pun powerful. Okay, ni bentuk kabel. Use to connect external device to the system unit via the port. So one end of the cable is attached to the device and the other end has a connector that is attached to a matching connector on the port. Okay, maksudnya di sini, yang ni kita akan cucuk ke motherboard. Ke kita punya sistem unit lah. So yang ni akan pergilah kepada dia punya whatever device tu. Ini bentuk HDMI, ini bentuk Thunderbolt, dia ada dua. Dan Ethernet, ini Ethernet ni kita boleh tengok kita punya kabel telefon. Kepala dia macam tu lah, dia ada blinking kat situ kalau dia tengah on. Making IT work for you,
Using Windows Media Center as a DVR, install TV tuner to connect your computer or cable to your computer. Yang ni saya pun tak pernah pakai ni. Saya tak pasti ni. Power supply. Okay. Yang ini. Kenapa perlu ada power supply? Computer require direct current, power converting alternative current from wall outlet or battery. Desktop computer have a power supply unit in the system unit. Laptop use AC. Tablet and mobile device use internal AC adapter. Smartphone can use wireless charging platform. Okay. Yang ni kita selalu tengok dekat lab ya, ada benda ni. So kenapa perlu ada benda ni? Supaya kalau kata current datang tinggi voltage, jadi benda ni akan trigger dulu. Jadi maksudnya kita punya peralatan komputer kita tidak rosak. So dia checking kat situ. Electronic data and instruction. Digital electronic signal recognized by computer. Analog signal, continuous signal created by voice. Okay, yang ni ya. Kenapa TV sekarang kita dah convert kepada digital? Semua dah pakai digital. Kenapa dah di-convert daripada analog kepada digital? Sebab bila dia menggunakan analog, signal dia dalam bentuk macam ni ya. So jadi dia ambil sampel-sampel itu kena convert. Kalau pula dia nak convert kepada digital lah. Tapi analog ni maksudnya dia punya bila sampai data tu dia boleh jadi tidak accurate. Hasilnya kalau you boleh tengok, bayangkan TV 1 yang sebelum convert kepada digital, dia punya gambar tak cantik, sound system tak bagus because dia tak boleh sama seperti digital. Digital dia sentiasa sama. Dia sentiasa satu, dia sentiasa kosong. Jadi dia tidak ada nilai-nilai lain. Jadi that's why gambar dia cantik, berkekalan terus gitu. Conversion must take place from analog to digital before processing can occur. Okay, ni kalau kita terima data dalam bentuk analog lah. So komputer hanya boleh terima data dalam bentuk digital. So that's why kita kena buat conversion. So kalau untuk line telefon kita menggunakan analog. Jadi kita perlu gunakan modem. Modem itu yang akan convert data analog kepada digital. Okay, now we go to numeric representations. So inilah dia perwakilan data. Decimal 00, binary-nya macam ni. Ini untuk digunakan 8 bit, 2, 4, 6, 8. So kalau hexadecimal dia gunakan 2 digit 00. 01 dia naik 1, 02 dia naik 10. Ini you belajar dalam matematik. Kalau 3, 1, 2. Ni 3 lah. Kalau 4, 1, 2, 4. So jadi 4 kat situ. Kalau 5, 1, 0, 1, 2, 4 berarti 4 yang ni. So 4 tambah 1 dia 5. 6, 1, 2, 4. So that's why dia 1. Lepas tu dia nombor 2 dan 4 tu dia 1. Itu seterusnya. So ini dalam bentuk hexadecimal perwakilan dia. On bermaksud 1. Off adalah kosong. On dia kata negative charge. Off no charge. Byte 8 bit group together. Hexadecimal system use 16 digit to represent binary numbers. Yang ni hexadecimal dia menggunakan 16 digit. Okay, character encoding. Dia ada ASCII code, dia ada ASCII, dia ada Unicode. Character encoding standard assign a unique sequence of bit to each character. So kalau dia menggunakan ASCII code, maksudnya apa? Sequence of bit to each character. American Standard Code for information interchange used by personal computer. So semua personal computer menggunakan ASCII
code. Apa maksud ASCII code? American Standard Code for Information Interchange. Ni ASCII ya. EBCDIC, nama dia adalah Extended Binary Code Decimal Interchange Code used by mainframe. So, personal computer gunakan ASCII code. EBCDIC digunakan oleh mainframe. Unicode, new encoding due to explosion of the internet. Yang ini menggunakan 16 bit. Recognized by virtually all computer system. Jadi, Unicode lebih powerful sebab dia boleh ada satu data yang boleh diterima oleh semua komputer sistem. Ini boleh membuat pembacaan lanjut untuk bezakan ASCII EBCDIC dengan Unicode. Okay, career in IT, tak perlu tahu. Look for future. Look to the future. Wearable computers. Send and receive email while jogging. Bila you pakai benda-benda ni, semuanya you kecil wearable. Contohnya apa yang gelang, yang jam tangan tu ya. Maintain your personal schedule book. Remember the name of the people at a party. Because you tak bawa kan, you just check dekat handphone you sahaja. Okay, so open-ended question page 1 of 3. Ada 3, 2, ada 6, ada 9. Gitu. Okay, so kita nak bagi you buat latihan sedikit. So, supaya ada pembacaan ya. Kalau kita tengok senarai nama, saya check on senarai nama balik. Mana senarai nama? Senarai nama dekat YouFuture. Ni masih lagi tak tanda tangan ni, tak masuk lambat Ada 35 orang. 35 orang. So ikutkan senarai nama ni ya. Daripada dalam YouFuture di situ ada 35 orang. So kita nak tengok kepada macam mana kita nak bagikan supaya bila member buat, you boleh kongsi sahaja di situ. Boleh baca ya, so apa yang member you buat. So boleh baca. Okay, so latihan ni saya nak setiap orang terlibat. Ada berapa? Soalan 1 sampai soalan 9. Kita ada 35 orang. So siapa boleh bagi idea? Madam kalau buat partner ataupun dalam 3 orang boleh ke? Saya cadang daripada senarai nama tadi, kita terus bagi. Kalau 35 orang untuk buat 9 soalan. So satu soalan berapa orang? 9 kali berapa? 35? 9 kali 4? 9 kali 4 berapa? 36 madam. 9 kali 4, 36. Bermaksud soalan 1 4 orang, soalan 2 4 orang, soalan last sahaja 3 orang. Ini saya 3 orang sebab tak cukup orang. Kita ada 35 orang saja. Jadi kalau you nak discuss, you discuss bersama dengan member you. Kalau contoh soalan 1 1 hingga 4. Jadi orang yang senarai namanya 1 hingga 4 tu boleh discuss sama. So kalau you nak buat satu jawapan untuk 4 nama tu pun boleh. Tapi maksud you discuss lah. 4 nama dah masukkan dalam tu pun okey juga. Sebab you nak berkawan-kawan. So bermaksud nama daripada 1 hingga 4 siapa? Alif Daniel, Amir Luqman, Amira Sakinah dengan Ain Sofia. So you boleh discuss 4 orang ni. Come up dengan satu jawapan untuk menggambarkan soalan 1. Describe the five most common type of personal computer dan upload ke GC. Kita dah ada GC ke belum? Google Classroom. Hello?
Tak. Tak ada madam. Tak ada. Saya akan create satu supaya bila you buat sharing ini, you boleh upload dan orang yang buat soalan 2 juga boleh tengok soalan 1. Orang yang buat soalan 3 boleh tengok soalan 1 dan 2. Jadi kita nak sharing. Sharing is caring. So bagaimana you nak buat? So saya cadang you just discuss, buka minda 4 orang tadi tu. You boleh sharing dekat Google Doc. So apa you nak masukkan, you masuk place kat situ. So jadi masing-masing bila you buat, you dah nampak kawan you dah buat apa. You dah buat apa. So you dah tambah saya ke situ dan you dah menghasilkan satu dokumen. So bila dah semua setuju, letakkan nama masing-masing kat situ. You export kepada PDF dan you upload ke Google Google Classroom. Faham tak maksud saya? Faham, madam. Faham. That's all for today.